Mengambil maklum keprihatinan Perdana Menteri semalam, Kementerian Pendidikan KPM memaklumkan semua institusi pendidikan di bawahnya yang terjejas banjir akan meneruskan persekolahan secara pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Selain itu, Kementerian turut menyediakan bantuan kaunseling untuk mereka yang memerlukan. Menerusi kenyataan medianya, KPM berkata setakat semalam, 6 institusi pendidikan merangkumi 5 sekolah rendah dan sebuah sekolah menengah masih dilanda banjir di Kedah. Selain itu, seramai 1,056 murid terjejas dan ditempatkan di PPS. Manakala sejumlah 36 institusi pendidikan dijadikan pusat pemindahan mangsa banjir. Kementerian akan terus memantau situasi banjir, bersiap-siaga dan memastikan keselamatan pelajar serta kesejahteraan seluruh warga sekolah. Semalam, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam lawatannya di Kedah mengarah KPM memberi kelonggaran kepada sesi persekolahan di sekolah terjejas banjir dan dijadikan PPS.